Katana. Hey, siapa? Katana. Black. Skati. Apa? Why, why? Masuk ni. Siapa ni? Jangan layan, jangan layan. Ini semua macam Rosmah. Ini semua macam dia. Tak layan bodoh. Kau layan apa? Kompi, kompi, kompi. Dekat kat air bodoh? Tak. Eh, dah masuk sana bodoh seleksi bodoh eh. Siapa? Ni gua Hami ni. Weh, bapak ramai datang sial. Kau speech eh, ada depan ni. Oh, aku punya sound ni. Teng, teng. Habis. Sial lah, hack bodoh dia. Kau buat hal macam abang tau. Apa? Ha? Tengok. Tak, kau save pool tadi lah bodoh tu. Eh, dekat tu. Dekat tu. Minggu ni awak. Dekat tu. Tu. Come on, Rosmah gila. Come on, Rosmah gila. Semua gila, come on. Budak high school tadi. Yang top one tadi tu. Ha? Dia cabang kau tu main. Takkan bodoh. Top one apa bodoh aku MVP. Apa? Oblak ni. Tadi yang tadi tu. Yang tadi. Tak layan bodoh. Kau lawan pelayan buat bodoh. Pelayan tak layan bodoh. Tak layan. Aku bagi tahu je. Ya. Ya apa. Oh, whisper tak payah layan. Tembak ke? Pening ke? Apa? Tak layan pun. Tak layan. Whisper. Tak kode tak apa. Biar ada tangga tu. Konter. Kompi, kompi. Dekat tanah. Nak beli bom. Eh, dari tadi je lah shopping. Weh, kita taruh atas lah. Mana kandang ni? Nak beli bom. Bom. Kenal. Yang kau ili lah. Hei, El. Pantat. Babi! Laju dua tangan dia. Tak ada bodoh, dah cacah ke. Tinggi atas tu. Botol tu ni. Ima pi eh. Imepi ya. Apa apa apa. Kita dah. Tapi kita buat kita. Bodoh saya lu mikit bodoh. Bangun dia budak ni. Mereka jatuh. Ajar, kena penuh. Kalau masuk eh, kena bully ni. Semua tak lelang kat sana tu. Weh, ramai L, L, L. L, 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 L. Tanda, tanda, tanda. Tanda, tanda. L, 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 L. Tengah, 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 tengah. Teng, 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 teng. Oh, dua teng. Tu nama dia. Tuti harap. Tuti bodoh nama dia. Yelah, teng ke ti. Nak saya gacor. Tak payah. Sekali je. Yang 50 tu. Ha? 50 tu. Tak, cuma banyak whisky yang silap. Try kata sekali. Tamak, tamak, tamak. Orang tamak lah. Macam TV dia, dia halober. Macam cepat ini, halober.
Lagi. Tamak halo ber. Halo ber. Lagi. Halo ber. Apa yang? Apa? Hah? Benda? Apa yang? Benda melompat ni. Tetap. Bodoh sial kita roh. Pekak. Cun. Apa? Tak. Tak main kill. Batu gacha ke tak? Batu gacha ke tak? No main camp lah. Babi lah. Tentu lah. Siapa asal tu kerja? Kakak kepala. Ya, yeah, don't care. Tak ada. Bro, aku tahu clan kuat kaki camp. Hmm? Bro, aku tahu clan kuat kaki camp. Telur kecil kau dah. Kau kau lah tok kau. Esok pun keluar babi tu dulu. Ha? Lambat sangat. Ini. Dia camp pun. Memang. Dia camp terus. Sebab tu lah. Tak ada skill. Bodoh. Camp kat tak. Ni kau tihik dah. Dia bagus, dah belah. Bagus. Pergi tank. Lepak dulu dia. Lepak dulu, lepak dulu, lepak dulu, lepak dulu, lepak dulu. Sikit, sikit, sikit. Eh, misal yang kacau. Paradox, sial. Lepas tu dia tu. Tak. Ha? Lepas ni, blok. Berapa ni? 146. Berapa ni? 146. Ah. Tak percaya? Tak. Okay, saya gambar. Mana dia kita tu buat tak? Tak ada lah. Tu gacha 10 kad ke? Tak, satu. Lepas tu dapat 146. Hebang. Tak apa lah, tengok WhatsApp. Dah. Sabar, abu nak hantar. Mana? Sabar, abu nak hantar. Suara dah belanja? Ah, tu lama weh. Ayam. Alah, dapat mili. Tak nak. Semua kawan, kamu harus semua gila. Aku buat apa tu? 25. Nak tengok mak video. Melo tengok. Ya, apa? Tu main camp lah, babi lah. Ini. Tiket. Kalau L bodoh bang. Dua orang. Ya. Nice. L lah. Beli kat aku bom tu. Dah tu mati ke? Baka. Allah. Tank bodoh. Kau dah mati? Matilah! Kau cakap dekat L! Yelah! Cakap duduk dekat L lah, bodoh! L dah mati! Ayam je! Macam ni? Tiga ni? Tempat lain lah. Tu pun tak settle! Dia main camp babi budak ni. Cepatlah masuk! Kena bully! Dah mati, Anat! Macam mana dia nak mati? Nak tembak! Relax, tolol! Babi mana dia? Apa tu mati? Spawn dia, spawn dia, spawn dia, spawn dia, boy! Apa
Tambah soli, kau belilah speed kit bodoh. Masa tak ada speed kit? Haa, tak tambah tu, mati kak. Ambil lah. Ben hit dia. Mana tu? Apa? Amat dah. Itulah jadi bomba. Bomba apa? Bomba lah. Bomba apa? Hello. Aku jadi polis bodoh. Dah semayang. Keras lah. Kat spawn dia. Spawn dia. Spawn dia. Datang, datang, datang. Bagus. Ayam. Buru kau tembak apa Noah? Mission accomplished. Dia pernah nak main L. Uyo, Unity! Unity? Dia ada menyelam. Dia ada menyelam. Jimat misi lah. I nak jimat misi lah. Malas nak duit banyak. Tapi lah orang sikit. Besar. Dia tak perasan yang besar. Mana ada? Easy ya semua ni. Boring. Saya nak try kena bomb. Tu suka pisau. Hanat. Mati. Suka pisau Hanat. Tukar balik. Proceed to alpha. Kenapa saya pakai airport di sini? L. L L L L. Ha? L L L L. L L L L L. Oh my god. Yeah, she right. Dia tak nak pakai rank rendah, dia nak pakai CSC je. Itik. Mission accomplished. Tak nak pakai CSC tu. Teruk lagi lah. Bodoh mah. Kau yang mati salah aku bodoh. Bodoh kau habis kita bodoh. Macam mana bocor eh. Tembus. Bodoh eh. Jom macam aku lah. Bodoh dia rasa slow. Come on sexy. Come on sexy. Sexy come on. Sexy pick it. Lari, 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 lari. Come on boy, diam boy. Belakang air, belakang.
Oh, si mata. Okay. Meeting. Si tak kau bom. Si lah. Jadi si tak kau bom. Yalah, tak pakai. Tak bisa tepi ke situ dengan apa? Dah pakai duty kan? Tak mati dengan bom lah gila. Ya, ada yang mati. Tak lah. Bom juga. Ada. Saya tahu lah. Saya nampak. Aduh. Mak, dok. Kali kena bom mati lah. So, banyak-banyak orang yang kena. Tak lah, duduk belakang. Tak mati je. Kita dah. Kita dah. Kita tak ada kat bom ni. Mana mati? Serius, kita tak ada. Tak lah. Ha. Ambil bom, ambil bom. Ha. Ha, mana mati? Ha. Ada. Ha. Aji cuk, make kick. Memang lah. Sebab tu tak mati. Hi boy. Oh, dah mati kill. Hahaha, bipi-bipi. Dia buat apa dia? Dah lari ya? Pergi kah? Pergi koko. Dalam N. Dalam N, N, N. A bomb has been planted. Tahu. Tahu. Tuh. Dalam side. Oh, jol. Power bodoh dia. Di backcam. Kita orang lawan kita. Aku boleh kok dorong orang ayam ah.